Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. High light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see. A vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of something. I saw the life inside. Kami berasa amat bangga kerana dapat menyertai pertandingan rekaan pakaian kontemporari ini yang bersempena dengan kategori pendidikan IR 5.0. Melalui platform ini, kami dapat menonjolkan bakat dan kemahiran menjahit yang kami telah pelajari dalam bidang jahitan selama 2 tahun. Ialah evening wear yang bertemakan burung merah yang arrogant, attractive dan elegant. Burung merah mempunyai ekor yang sangat menarik dari segi corak dan warna yang menunjukkan kemegahan si pemakai. I'm alive, we're like diamonds in the sky. Ciri dia ialah kepala tegak, lengan berpotongan slim, garisan putri, skirt fishtail, kemasan bawah hot hair brief, dan aksesoris tambahan ialah sarung tangan.